Meizu M6s. Sebab terlalu ramai yang minta saya review, kali ni kita akan tengok setiap inci peranti ini. Peranti ini telah jatuh harga sekitar RM400 untuk pasaran online sahajalah. Jadi apa punca penurunan harga ini? Ikuti video saya untuk video review Meizu M6s. Meizu merupakan jenama yang agak lama di Malaysia, tapi kurang bersaing dengan peranti-peranti yang berjenama seperti Xiaomi, Huawei, Samsung, Apple dan lain-lain. Jenama ini berasal dari Taiwan dan jenama ini antara salah satu jenama yang awal dekat channel saya yang saya unboxing. Meizu M6s dilancarkan sekitar tahun lepas di pasaran online seperti Lazada dan juga Shopee. Dekat pasaran online macam Lazada dan juga Shopee, anda boleh beli peranti ni sekitar RM400. Jadi kita tengok dulu spesifikasi dia macam mana sebelum kita beli peranti ni. Meizu M6s mempunyai skrin 5.7 inci. Dilengkapi dengan chipset dari Exynos iaitu Exynos 7872. Kamera hadapan 8 MP manakala kamera utama ataupun kamera belakang 16 MP. Kapasiti bateri sebesar 3000 mAh. SIM slot untuk peranti ini ialah hybrid. Kapasiti RAM sebesar 3GB dan juga kapasiti memori 32GB. Menggunakan Android 7.0 dengan antarabungka Flyme 6.2. Untuk rekaan peranti ini, saya rasakan peranti ini agak berat dan badan peranti ini diperbuat daripada besi. Agak kukuh, tapi kelemahan bila guna badan ni ialah dia cepat panas ataupun dia cepat sejuk. Skrin peranti ni masih lagi mempunyai bezel, tapi ianya masih lagi tak ketinggalan zaman lah. Boleh guna lagi lah 2019 ni. Dekat bahagian atas kita ada mic. Bahagian tepi kanan peranti ni ada butang kuasa dan juga fingerprint sensor. Agak pelik kan ada fingerprint sensor dekat bahagian ni. Bahagian bawah pula terdapat speaker, ada 2 skru, USB 2.0, mic dan juga headphone jack. Bahagian tepi kiri ada butang kawal bunyi dan juga slot SIM. Untuk slot SIM ni dia hybrid. Dia sokong satu SIM dengan satu memory card ataupun dua SIM serentak tanpa memory card. Jadi anda perlu korbankan salah satu antara SIM ataupun memory card. Bahagian belakang pula ada kamera, ada flash di bahagian tengah-tengah ni. Nampak macam kukuh jugalah peranti ni. Untuk prestasi peranti ni tak ada masalah untuk jalankan aplikasi biasa macam Facebook, Instagram, WhatsApp dan sebagainya. Kegunaan harian sangat lancar dan tak ada masalah. Cuma untuk multitasking agak kurang smooth. Dan ada satu lagi peringatan, jangan simpan peranti ni dengan benda-benda tajam macam kunci atau sebagainya lah. Sebab skrin peranti ni mudah calar. Jadi nasihat saya gunakan tempered glass ataupun screen protector. Dari segi gaming pula, saya cuba 2 game yang popular, Mobile Legends dan juga PUBG macam biasa. Untuk Mobile Legends, peranti ni menjalankan permainan dengan lancar dan juga high grafik pun no hal. Juga terdapat option untuk mengaktifkan high quality display dan juga high frame mode. Agak bagus ni. Tapi walaupun dia lancar, frame per second taklah terlalu tinggi. Jadi kualiti yang anda tengok dekat peranti ni tak sama dengan chipset yang berkuasa. Dia tak terlalu smooth lah senang cerita. Untuk PUBG, anda boleh guna HD grafik setting dengan high frame mode. Tapi untuk PUBG ni anda boleh nampak frame drop dia dan sangat tak smooth. Saya sarankan guna grafik yang rendah aja kalau nak main PUBG. Dan satu lagi saya sarankan kalau nak main game yang grafik tinggi ni, gunalah grafik yang paling rendah. Sebab apa? Sebab dia cepat panas dan juga ada frame drop. Kalau anda guna 15 minit macam tu, bahagian belakang ni dah start panas. Kalau anda guna dalam masa sejam, memang overheat lah peranti ni. Jadi kalau nak main permainan macam ni, guna grafik yang rendah aja. Dari segi bateri pula, peranti ni ada 3000 mAh. Ketahanan bateri untuk peranti ni tak syok sangat. Untuk kegunaan biasa, agak sukarlah peranti ni untuk bertahan selama sehari. Saya ada buat satu eksperimen, main game grafik tinggi dengan setting maksimum. Bateri peranti ni mengecewakan saya. Untuk game Mobile Legends, 15 minit pertama dia dah turun sebanyak 8% dan peranti ni dah mula sangat panas. Dalam masa 1 jam, dia turun antara 25 hingga 30%. Jadi saya tak rasa guna grafik yang tinggi tu bagus. Untuk PUBG, 10 minit pertama saya nampak 6% dia turun. Kawalan peranti ni agak teruk dan peranti ni masih lagi overheat. Jadi kalau nak main PUBG, saya galakkan guna grafik rendah sahaja. Untuk port pengecasan, dia masih guna USB port 2.0. Output untuk charger dia ialah 5V ataupun 9V ataupun 12V 2A. Tak pasti apa function volt ni, tapi waktu saya cas tu tak terlalu lama lah, bagus jugalah. Untuk kamera pula, 16MP untuk kamera belakang dan juga 8MP untuk kamera depan. Kamera belakang peranti ni agak bagus kalau ada cahaya yang cukup. Portrait mode ataupun bokeh sangat bagus dekat peranti ni. Saya boleh katakan kamera dia memang bagus lah, tapi bukan untuk objek bergerak. Satu lagi, warna dia kurang menyelah lah, dan kalau anda zoom memang hancur lah kamera dia. Untuk kamera depan pula agak bagus untuk selfie. Kamera depan dia agak luas dan mungkin juga bagus untuk wifi, tapi kamera dia kurang menyelah lah bila waktu kurang cahaya. Jadi saya galakkan nak selfie ke pagi-pagi okey lah. Untuk flash dia bagus, tak mengecewakan. Untuk rakaman video saya rasa okey sahaja. Dia jadi tak bagus bila anda zoom. Dan dekat phone ni tak ada sebarang pengstabilan. Jadi kalau nak rakam tu mungkin bergoyang-goyang lah. Untuk keselamatan, peranti ni ada fingerprint sensor dekat bahagian tepi. Pernah popular dulu peranti yang ada side fingerprint ni, tapi agak susah sebab bila anda pegang, ibu jari anda saja yang dekat dengan fingerprint sensor tu. Antara peranti yang guna side fingerprint ni ialah Sony Xperia Z5, ZTE Blade V7 Max dan beberapa peranti lain. Masa untuk membuka peranti ni tak terlalu pantas, dia ambil masa dalam 2 saat, tapi bagi saya bagus lagi lah. Secara kesimpulannya, saya rasakan peranti ni bagus untuk yang guna untuk media sosial dan mungkin jugalah untuk light gaming. Peranti ni kurang sesuai untuk peminat game grafik tinggi. Antara kelebihan yang saya nampak dekat peranti ni ialah bahan binaan dia sangat kukuh, terbaik lah. Harga sekitar RM400 tu memang bagus dan sangat berbaloi. Rata-rata prestasi peranti ni pun bagus juga. Juga untuk kamera peranti ni masih lagi dianggap baik. Tapi ada jugalah kelemahan yang saya nampak sangat. Antara dia ialah ketahanan bateri untuk peranti ni memang tak bagus. Dan peranti ni juga cepat panas kalau anda guna permainan yang grafik tinggi. Tapi bagi saya lah, ianya masih lagi dianggap berbaloi jika dijual dengan harga sekitar RM400. Jadi setakat ini saja video saya. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.